Tun Dr. Mahathir Mohamad tiba pada malam Rabu bagi memulakan lawatan kerja 3 hari ke Jepun. Perdana Menteri bersama isteri Tun Dr. Siti Asmah Mohamad Ali yang menaiki pesawat khas mendarat di lapangan terbang Haneda kira-kira jam 9.20 malam waktu tempatan. Ini adalah lawatan keempat Dr. Mahathir ke Jepun sejak kembali ke tampuk pentadbiran sebagai Perdana Menteri. Pada Khamis, beliau akan memulakan jadual yang padat dengan menyampaikan ucap tama pada persidangan Nikkei 2019 dan disusuli oleh sesi dialog bersama peserta.